Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Aizad dari MotoGP Malaysia. It's time to ride. Okay guys, hari ni saya nak review satu helmet daripada HJC model Alpha 11 Marvel Venom. Tapi sebelum tu guys, kita roll credit dulu. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. Okay, good to be back. Bersama saya Aizad dari MotoGP Malaysia. Okay guys, macam yang saya cakap tadi, saya akan review HJC Alpha 11 Marvel Venom. Okey, untuk pengetahuan korang, helmet ni ialah model daripada Alpha 11, di mana Alpha 11 ni merupakan premium model lah untuk HJC. Okey, material helmet ni diperbuat daripada carbon fiber eh. So, seperti mana yang kita tahu, carbon fiber ni sangat ringan eh. Sangat ringan. So, berat dia hanya 1300 gram. So, ini untuk ni lah. 1350 gram lah, lebih kurang. So, memang sangat ringan. Untuk pengetahuan korang, material carbon fiber ni merupakan material yang paling premium lah untuk helmet. So selalunya yang standard ialah polycarbonate, kemudian fiberglass, dan yang paling premium ialah carbon fiber. So helmet ni diperbuat material daripada carbon fiber. Okey, dari segi design pula guys, design dia sangat special sebab dia merupakan collaboration di antara HJC dan juga Marvel lah. So design untuk ini, untuk helmet ni ialah Venom. So kat sini korang boleh tengok lah, design dia Venom. So kat sini dia macam gigi Venom tu. So ni dekat atas ni macam ni. So dekat bahagian belakang dah ada tulis Venom dan juga logo Venom lah. So untuk peminat Marvel tu, yang memang peminat Venom tu, so diorang tahu lah kan, macam mana apa ni Venom ni, dia punya karakter dia lawa lah, dia punya apa, orang cakap dia punya marks dia lawa kan. So macam ni. Nampak? Seperti mana yang korang boleh tengok juga eh, shell design ni, so dia mempunyai bentuk yang aerodynamic lah. So memang sesuai untuk kelajuan yang tinggi. So helmet ni memang sesuai untuk kelajuan yang tinggi lah. So siapa yang main track tu memang recommended lah untuk dapatkan helmet ni, sebab dia memang aerodynamic, memang potong angin baiknya bila korang high speed. So, helmet ni daripada segi certification dia mendapat ECE certified lah. So ECE certified ni macam mana yang korang tahu, memang selamat lah untuk digunakan. So untuk mana-mana helmet yang mendapat daripada ECE certified ni, dia dah pergi kepada ECE certified ni, dia ada impact test, wind tunnel test. So memang ECE ni selamat untuk digunakan. Okay guys, daripada segi visor pula, visor kalau macam korang tengok kat sini, saya dah tukarkan kepada dark smoke visor eh. So untuk helmet ni, dia akan, korang akan dapat dua visor. Satu visor clear dan juga visor dark smoke, dan juga anti-fog lens. Anti-fog lens tu macam pin lock lah. So dia akan diletakkan di bahagian dalam ni. So anti-fog lens tu akan diletakkan di bahagian dalam ni lah. So tu untuk mengelakkan kabus lah. Mengelakkan kabus kalau korang ride time hujan ke, time sejuk ke kan. Mengelakkan kabus ni, vision korang menjadi clear lah kalau korang ride-ride time yang tempat sejuk, time hujan kan. So bila korang bernafas tu, ada selalu ada kabus kat depan tu mengganggu vision korang. So bila ada benda tu, dia clear lah. Memang jelas. So kalau korang tengok kat depan ni, dia ada ni kan, nampak ada ni, ada macam slot ni. So ini korang boleh letakkan tear off lah. Tear off ni merupakan satu lapisan plastik korang boleh letak kat depan ni. Dia macam, dia pakai buang lah. Korang pakai kat depan ni, bila dah ride tu korang buang. Bila nak ride lagi sekali, korang pakai yang baru. So ini untuk mengelakkan, siapa yang main track tu tahu lah, tu untuk mengelakkan chip stone lah. Macam apa, batu-batu kecil akan kena dekat visor korang ni, untuk mengelakkan dia calar kan. So kalau macam selalu yang main track tu selalu banyak main lepeh-lepeh kan, so banyak batu-batu yang akan terkena kat visor tu, apa, mengelakkan lah daripada visor korang calar. Kalau korang ride yang ride daily ni, korang ikut belakang lori pun sama kat. Kat belakang lori kan selalu ada macam pasir-pasir kecil, batu-batu kecil tu kan. Okay, untuk visor ni korang boleh tengok kat depan ni, dia ada lock eh. Dekat bahagian depan ni dia ada lock. Macam ni saya tutup kan,
So dia lock. So maksudnya dia kemas lah. Function dia untuk function lock ni, bila korang betul-betul bawa pada kelajuan yang tinggi, high speed, so memang dia kedap, dia mengurangkan wind noise lah. Di samping mengurangkan wind noise tu, dia untuk safety juga lah. So dia takkan terbuka lah. Okay, macam yang saya cakap tadi, memang sesuai untuk main track, sebab visor dia pun dah 2D. 2D maksudnya vision tu korang nampak lebih luas lah. Kalau macam korang perasan, yang 2D ni depan ni dia nampak flat. Kalau yang biasa tu dia kembung sikit. Yang ni dia flat. So korang nampak tu lebih jelas. Kau nampak bawah, nampak depan, lebih jelas. Okay, dari segi ventilation pula eh. Ni ada ada mouth ventilation lah. Macam biasa lah kat depan, kalau full face ada mouth ventilation ni yang kat depan ni. So ni pun ada ni. Satu. Ni kat sini ada dua. So dekat depan ni pun ada, atas ni. Ni. Dan juga dekat bahagian atas ni ada dua. Sini, sini dan sini. So nampak roller macam apa? Macam tayar ni kan. So kau boleh sedap ke belakang untuk buka. Ventilation dia memang banyak ah, memang banyak ah. So memang sangat membantu ah. Okey guys, next saya akan cerita tentang dalam dia pula ah, material dalam dia. Untuk padding dia, kalau korang tengok macam ni lah rupa dia. So kalau korang perasan untuk special edition ni, dia ada macam logo lah, logo yang kecil-kecil ni. So ni kalau setiap Marvel setiap yang special edition ni, padding dia ada macam ni. Kalau macam padding yang lain tu dia kosong kan. Sini macam ada mark, macam ada mark logo yang kecil-kecil ni. Padding ni korang tengok kan, nampak kan ada emergency ni kan. Emergency pull tab ni lah. Ini boleh digunakan lah sekiranya berlaku kemalangan. So dia berbantu lah untuk orang yang nak bantu ketika kemalangan tu. Dia boleh tarik ya ni, padding ni akan tanggal. So memudahkan dia untuk cabutkan helmet ni daripada mangsa kemalangan tu. Okay, kalau korang tengok dekat clip ni, D-ring ni, dia warna gold. Okay, sebab apa dia gold plated sini? Sebab dia material dia anti rust, dia tidak mudah berkarat lah. Macam helmet biasa tu dia selalu macam silver tu ada mudah berkarat, yang ni memang tak mudah berkarat. So korang pakai lama pun dia steady lagi lah sini. So padding dia macam biasa boleh dicabut buka. Boleh, so korang boleh maintain, korang boleh basuh. Kalau dah lama sangat dah kepang, korang boleh basuh. Dan juga ada ruang untuk intercom lah. Padding ni korang buka dalam ni, dekat bahagian telinga tu dia macam dalam bulat sikit lah. So mudah untuk korang letakkan intercom set korang. Okay guys, macam mana berminat nak dapatkan helmet ni? Helmet HJC Alpha 11 Marvel Venom. Okay, untuk korang yang berminat dapatkan helmet ni berharga RM2,919. Korang boleh dapatkan di MotoGame Malaysia. Terus korang in je di MotoGame Malaysia, kita ada dua branch, iaitu di MotoGame Batu Cave dan juga MotoGame Shah Alam. Untuk korang yang jauh-jauh yang tak dapat datang ke kedai, korang boleh contact melalui WhatsApp ataupun PM di Facebook, DM di IG MotoGame Malaysia. Saya rasa sampai di sini saja review saya untuk kali ini. Helmet HJC Alpha 11. Teruskan menyokong MotoGame Malaysia melalui platform media sosial kami, iaitu di Facebook kami MotoGame Malaysia dan juga Instagram MotoGear.my dan juga MotoGear.shahalam. Teruskan menyokong YouTube channel MotoGame Malaysia dengan like, share, komen video ni. Tekan button subscribe guys. Teruskan menyokong MotoGame Malaysia. Terima kasih kerana terus menyokong MotoGame Malaysia. Sampai di sini saja. Kita jumpa lagi dalam next video guys. Ciao.